Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Dua lagi pegawai kanan Hizbullah dilaporkan terbunuh dalam serangan udara tentera Zionis di Lubnan. Ia membabitkan ahli majlis pusat Hizbullah Nabil Kauk dan komander kanan pergerakan itu Ali Karaki. Hizbullah menyatakan Kauk terbunuh di kawasan kejiranan Chiah yang terletak di pinggir bandar selatan ibu negara Lubnan itu pada Sabtu. Sementara itu, Ali Karaki terbunuh di kawasan kejiranan Harit Rik di pinggir bandar selatan Beirut. Kematian mereka terus memberi tekanan buat kumpulan pejuang pembebasan itu yang baru kehilangan pemimpinnya Hassan Nasrallah. Sejak beberapa bulan kebelakangan ini, rejim Zionis menumpukan serangan bagi memusnahkan struktur pemimpin kanan tertinggi Hizbullah. Sementara itu, lagi serangan berterusan tentera Zionis di Lubnan. Sekurang-kurangnya 24 orang maut di Ain El Deb, selatan Bandar Sidon. Menurut pihak berkuasa tempatan, 29 orang lagi mengalami kecederaan. Setakat semalam, lebih 700 penduduk Lubnan telah terbunuh akibat serangan tentera Zionis. Susulan serangan itu juga mungkin menyebabkan hampir sejuta penduduk Lubnan terpaksa melarikan diri. Perdana Menteri Najib Mikati berkata ia bakal jadi gerakan pemindahan terbesar yang mungkin pernah berlaku di Lubnan. PBB sebelum ini melaporkan lebih 200,000 orang telah dipindahkan dengan lebih daripada 50,000 orang terpaksa melarikan diri ke Syria. Baik, mengenai taufan Helene yang melanda tenggara Amerika Syarikat, sekurang-kurangnya 63 orang maut manakala berjuta-juta penduduk terputus bekalan elektrik. Pasukan penyelamat berdepan cabaran getir mencari penduduk yang terselamat dari taufan Helene. Ia berikutan jambatan dihanyutkan arus dan jalan dipenuhi timbunan sampah. Taufan itu juga telah mengakibatkan banyak pokok tumbang, talian elektrik terganggu dan rumah ditenggelami lumpur. Kerajaan Persekutuan mengisytiharkan darurat di 6 negeri melibatkan Alabama, Florida, Georgia, Carolina Utara, Carolina Selatan dan Tennessee. Lebih 800 anggota bakus pasukan kecemasan meneruskan operasi menyelamat dan membantu penduduk terjejas. Jumlah kematian akibat taufan John yang dua kali melanda kawasan pantai Pasifik di Mexico meningkat kepada 16 orang. Presiden Andres Manuel Lopez Obrador berkata 15 orang maut di negeri Guerrero dan seorang lagi di Oaxaca. Taufan John melanda negara itu pada Selasa, taufan kategori 3 sebelum membadai di sepanjang pantai selama beberapa hari menyebabkan banjir. Taufan itu kemudiannya melanda kawasan darat sebagai ribut tropika. Lebih kurang 18,000 anggota tentera dan pegawai penyelamat dikerah ke kawasan terkesan untuk memberi bantuan. Lebih 5,000 orang dipindahkan. Paras air mula turun pada Ahad dan kerja-kerja pembersihan mula dilakukan. Kejadian banjir besar di Nepal, sekurang-kurangnya 170 orang maut manakala 42 lagi masih hilang. Banjir dan tanah runtuh telah menjejaskan banyak jalan raya di seluruh negara itu. Ia mengakibatkan ratusan rumah dan jabatan tertimbus serta menyebabkan ratusan keluarga kehilangan tempat tinggal. Ribuan penumpang turut terperangkap di pelbagai tempat akibat gangguan jalan raya. Pihak berkuasa sedang meneruskan operasi mencari dan menyelamat yang melibatkan lebih 20,000 anggota perkhidmatan keselamatan di seluruh negara. Mereka percaya terdapat lebih ramai penduduk di kawasan terjejas bencana. Jabatan Hidrologi dan Meteorologi negara itu pada Sabtu berkata Lembah Kathmandu menerima 240 mm hujan dalam tempoh 24 jam, iaitu jumlah hujan tertinggi direkodkan di ibu negara sejak 1970. Satu kebakaran di sebuah kilang kimia di Georgia menyebabkan asap tebal menyelimuti kawasan Conyers pada Ahad. Penduduk sekitar diarah berpindah dan jalan-jalan ke kawasan itu ditutup. Kebakaran berlaku di biolab yang terletak di lebuh raya Old Covington di Georgia pada Ahad pagi. Ketua Jabatan Bomber Rockdale County, Marion McDaniel berkata insiden itu terjadi kerana kepala alat pemecah air tidak berfungsi. Sekian Dunia 10 dari Sungai ke Segara, Palestin Pasti Merdeka. Salam Malaysia Madani.